Ini pokok benda tuh petai Cina. Ini buah ni sedap. Siapa yang rajin makan buah ni? Ha. Legend tepi pagar je. Hello, assalamualaikum kawan-kawan. Jumpa lagi dengan saya Cik Nak. Semoga kawan-kawan sehat dan selalu dalam lindungan Allah. Amin. Di vlog kali ini kawan-kawan, Cik Nak nak pergi hantar anak Cik Nak sekolah. Tapi hari ini spesial Cik Nak pergi sekolah hantar anak tu pergi jalan kaki. Suasana pagi dekat rumah Cik Nak, bahkan memang betul-betul gugur kan kawan-kawan tahu. Ni jadi Cik Nak hari ini nak lalu shortcut je jalan kampung. Jalan kampung ini ya, dari ini habis kena banjir tu air naik dah. Barang-barang orang ini beginilah, banyak pokok belimbing, buluh, apa pokok salak. Tapi palam ni memang cik bi banyak lah kat sini. Sampai sekolah. Amin. Siap hantar anak sekolah. Dekat je Cik Nak hantar sampai pasti. Lepas tu yang besar tu pergi sekolah sendiri jalan. Dah lintas tu lega sikit kawan-kawan. Sekarang Cik Nak on the way balik, nak ke ngaji. Macam inilah kita Cik Nak baru hari ni rasanya siap kawan-kawan. Kita selagi tu dia tak boleh nak start engine dia manual, Cik Nak pun tak pandai nak pakai. Aduh, pagi jalan tu tak pernah mana exercise kan. Ni sini ni ada sekolah pondok kawan-kawan dekat Mocik Nak. Mocik Nak ni memang bandar lah. Nak di kedai dekat, di surau dekat, di masjid dekat. Tu pun ada kawan tu jalan dia nak pergi mengajar dekat sekolah perpaduan. Cik Nak kena dia tu. Oh ni buah ni sedap ni. Ada tak tepi pagar ni buah? Apa nama? Ni pokok benda tu petai Cina. Ni buah ni sedap. Siapa yang rajin makan buah ni? Ha. Legend tepi pagar je. Semok kan banyak panjang jalan ni gini. Gini lah.
Di depan nih rumah saudara Cina nih ada pokok sukun banyak, tapi tak tahu lagi. Bukan saudara suami Cina. Tak duk pulak biasa. Oh tu kat bawah tu. Pulak. Biasa banyak. Tak duk pulak. Tambak rumah nak buat homestay. Awak pergi kerja mari eh. Kerja mana lah ni? Oh, BPR tu. Okey, okey lah. Tu, yang baru jalan selisih dengan cik nak tu pun waris anak beranak suami. Ramai orang losong tu dia anak beranak tu tu lah. Celah kat kawan-kawan cik nak pun. Ni macam tu ni. Rumah ni kosong, tuan dia dah lama meninggal. Jadi di lok gini di makanan ni. Nak sewakan pun anak dia tak baju. Jadi biarkan macam ni lah. Tengok. Okey. Cik nak dah sampai rumah. Kalau memang sampai rumah tu ini ya. Tu rumah kita di akhir hayatnya nanti. Kubur. Gini ya. Hari-hari ni cik nak tengok kubur. Kalau tak ada keinsapan tak tahulah. Ni. Betul-betul berakan rumah cik nak ni. Bersihkan kubur dia. Biasa pagi-pagi ada orang cabut rumput tapi hari ni tak ada lagi. Tu kucing. Tu tengok cik nak tunjuk pokok bimbing cik nak ni. Banyak tu. Oh, luruh gitu je. Tu banyak. Ni. Kecak je hantar bunga. Banyak banonang tu. Ha. Dah kata dok siap lagi hari ni baru siap. Kecak aja je. Tu tengok. Bah nona. Anak cik nak tanam tu. Tak dik nak tutup tu. Sekarang bah banyak. Oh, kat kampung kita tu. Ayam, itik. Berkeliaran. Banyak kan. Ha, tu itik orang ni. Tuan dia dah meninggal. Dah wakaf. Siapa nak suruh dia ambil. Tapi cik nak tak lalu. Nak sembelih. Kadang-kadang dah ni beranak mari-mari anak dia dah ramai. Biasa apa orang Bangla tu kiambik tangkap. Tu. Kuku. Tu ayam. Cik nak ni yang tak suka itik kawan-kawan. Itik ayam tu dia suka birak merata. Tu tengok dia. Naik kat rumah orang lepas tu puk-puk dia berak. Rata jadi geram cik nak ni. Cik nak dah sampai rumah ni. Tengah duduk luar kat kursi kejap. Tarik nafas kejap. Aduh tak masuk rumah. Okeylah kawan-kawan sampai sini dulu vlog cik nak. Jangan lupa like, komen, subscribe dan aktifkan tombol notifikasi. Jumpa lagi. Assalamualaikum.